Jadi kisah saya hendak fresh balik ya, bagi fresh balik fakta yang pernah saya kupaskan pada perbentangan pertama saya tentang keindahan bahasa surah al-kahfi satu refreshment yang cukup perlu saya rasakan iaitu tentang kenapa ya tentang fakta kita perlu tahu keindahan bahasa Arab itu sebelum kita masuk lebih dalam mengenai keindahan bahasa dalam surah at-tahrim ya pertama tuan-tuan persoalan di sini dinyatakan kenapa al-Quran ya diletakkan ataupun mengapa dalam erti kata lain bahasa Arab dipilih sebagai bahasa al-Quran. Ya. Ha, satu persoalan. Dalam sini ada perbahasan daripada dua sudut pandangan ulama. Pertama ulama tradisi, tradisi ulama al-mutaqaddimin ulama terdahulu. Ya ulama-ulama terdahulu dan ulama-ulama contemporary. Ulama-ulama bahasa Arab. Pertama saya nak bentangkan tentang pendapat ulama-ulama tradisi ya mengatakan ada di antara bukan semua ada di antara menyatakan Kenapa bahasa Arab dipilih untuk dijadikan bahasa medium di dalam Al-Quran? Pertama kerana, kerana mereka mengatakan bahasa Arab adalah bahasa yang terbaik di dunia. Ha. Jadi pandangan ini sebenarnya ditolak oleh pandangan ulama'-ulama' ataupun ahli-ahli bahasa contemporary. Ya. Uh, seperti kalau kita lihat hmm, Syekh Muhammad Ahmad Qadur, doktor, eh, profesor, uh, Tama Mahasan... Ya. Mahdi al Mahzumi dia kata yang mereka yang buat pendedahan kajian, kajian linguistik barat dan komparatif uh, kontrastif antara bahasa dengan bahasa lain. Dan nah, mereka cuba menafikan dia kata pendapat seumpama ini adalah pendapat yang keterlaluan, agak keterlaluan pendapat mereka, ya. Sebenarnya mereka menyatakan di dalam dunia ini tidak boleh dikatakan tidak ada bahasa yang terbaik. Ya. Setiap bahasa ada kelebihan dan ada kelemahan ataupun kekurangan sendiri. Walau bagaimanapun ulama membahaskan kenapa Al-Quran dipilih memilih bahasa Arab ataupun Allah mentakdirkan bahasa Arab sebagai bahasa medium. Pertama di antaranya kerana, kerana bahasa Arab adalah bahasa yang hidup. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan masih dihidupkan pada zaman sekarang. Kalau kita lihat bukan sekadar saja dihidup tapi malah dibanggai, digunakan secara meluas sebagai bahan hiburan, sebagai bahan kebanggaan. Pada satu itu Selain daripada pandai memanah, pandai berperang Seseorang itu pandai berbahasa, hebat berbahasa dikira jago Walaupun tak pandai pegang pedang Kehebatan dalam mengaplikasikan Alunan-alunan syair yang hebat bahasa dari segi lafaz dan makna Itu jago Sehingga setiap tahun ada musim haji Musim haji ada pertandingan Akademi Fantasia Bukan Akademi Fantasia apa Untuk pertandingan mempamerkan Syair-syair masing-masing. Jadi seluruh kabilah di Jaziratul Arab akan berkumpul di Mekah. Mereka akan buat satu pentas. Masing-masing setiap kabilah mempamerkan, mewakilkan salah seorang daripada kaum mereka untuk mempamerkan syair-syair mereka. Yang terhebat akan ditampal di Kaabah. Itu dinamakan <tuk> Al-Mu'allakatul As-Sabah Al-Ashar. Itu dikatakan. Yang terbaik, yang dapat undian tertinggi, dia akan ditampalkan di pintu-pintu. Di Kaabah. Jadi bahasa Arab ketika itu dianggap sebagai satu kemuliaan. Ya, walaupun dia orang miskin tapi dia hebat berbahasa, dia pandai ampu pemimpin dengan bahasa yang hebat, maka orang itu akan di diangkat. Kedua tuan-tuan kalau kita lihat kenapa bahasa Arab terpilih? Kedua, kerana kalau kita lihat dari sudut sifat bahasa Arab itu banyak perbendaharaan kata. Ya. Kalau yang belajar bahasa Arab kita lihat Lisanul Arab berjilid-jilid ya. Kamus ya? Sampai melebihi berbelas-belas jilid, kita lihat betapa banyaknya penggunaan perkataan. Yang masih digunakan dan tidak digunakan lagi. Tapi masih lagi didaftarkan dan masih lagi tersimpan. Ya, dan kita lihat di situ, banyak perkataan bahasa Arab yang cukup fleksibel. Ha, fleksibel Bukan kalau kita katakan satu perkataan itu, satu word itu boleh digunakan bermacam-macam uh, maksud dan uh, alternatif yang lain. Ha, contohnya, aradha. Aradha boleh kata bentang. Boleh mengatakan Dan macam-macam lagi kalau kita lihat Dan ketiga Dalam bahasa Arab itu sendiri Kalau kita lihat Al-Quran itu memilih bahasa Arab Kerana dalam bahasa Arab banyak perkataan yang pendek Satu perkataan tapi memberi makna yang cukup Panjang Ini sesuai dengan tabiat Al-Quran itu sendiri Diturunkan Menceritakan tentang hukum hakam Secara ringkas Ijmalan Dan Nabi SAW yang akan mentafsirkan ataupun menjelaskan secara perinci isi kandungan Al-Quran. Ha, jadi Al-Quran diturunkan secara ringkas, ha, secara ringkas dan tidak membebankan kita untuk membaca dan menghafal Al-Quran itu sendiri. Ha, selari. Jadi sebab itu Al-Quran memilih bahasa Arab sebagai bahasa medium dia sebab dia ringkas. Ha, contoh subhanallazi asra bi abdihi lailan. Ha, sesungguhnya subhan suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya di waktu malam. Kalau kita nak Sarah Yasri bermaksud Berjalan di, di waktu malam Dalam bahasa Arab cuma pakai satu word saja Tiga huruf Tapi dia memberi makna yang panjang Berjalan di waktu malam Tapi bahasa Melayu kita gunakan apa? Berjalan di waktu malam ha, Tiga perkataan ha, ya. Bahasa Inggeris Kita terjemahkan pun panjang juga Tapi bahasa Arab cukup pendek raha ya ruhu raha berjalan di waktu petang ha, banyak perkataan yang pendek digunakan dimasukkan dalam al-Quran begitu juga kalau kita lihat dalam terjemahan al-Quran ataupun tafsir al-Quran ayat tu pendek tapi terjemahan panjang betul tak dia paragraf panjang betul ha, nampak ha, itu nak menunjukkan bahasa Arab ni pendek ringkas memberi makna yang cukup luas kalau diterjemahkan kepada bahasa bahasa lain ha, sebab tu saya pernah kerja di bahagian subtitle saya pada TV Al Hijrah pernah kerja buat subtitle buat yang mencabar saya buat cerita Saifullah. Saifullah cerita Khalid Al-Walid, musalsal ataupun drama siri. Zaman dulu, bahasa Arab yang digunakan dalam siri itu gunakan bahasa klasik, bahasa Arab yang lama. Bahasa yang pendek-pendek. Ha. Tapi mencabarnya sebagai subtitle nak terjemah bahasa Arab, kata pendek macam ni, kau terjemah bahasa Melayu, dia macam ni. Ha. Sedangkan ruang digunakan itu pendek sangat. Macam mana duk pendek fikir, macam mana nak kasih pendek. Ha. Jadi beban tu saya tak jumpa lagi, saya pun dah pindah di department lain, ganti kat orang lain, orang lain yang rasa beban tu balik. Uh, Alhamdulillah. <laughs> ya, yeah? cerita panjang eh, panjang eh. Uh, bahasa Melayu kita panjang bahasa Arab. Itu kelebihan antara bahasa Arab. Yang yeah. kedua, kalau kita lihat uh, dari segi fleksibiliti perkataan tu dari segi penambahan imbuan itu boleh uh, boleh menjurus pelbagai makna. Uh, contoh uh, fa'ala atau contohnya Daraba, daraba memukul. Kita tambah alif. Adraba memberi makna yang lain. Istadraba mak -mak maksud lain. Contohnya ghafara, mengampuni. Ya. Kita tambah istaghfara, meminta pengampunan. Dia pertambahan imbuan tu dalam satu perkataan dia memberi makna yang cukup banyak. Sehingga kan kalau kita kaji dalam bahasa Arab, satu perkataan, satu root word itu boleh berpecah kepada berpuluh-puluh pecahan berdasar penambahan imbuhan yang ada dalam bahasa Arab. yang ha, kita lihat. Dan keempat yang kalau kita lain kita lihat lagi tuan-tuan ketinggian retorik bahasa Arab. Ha. Best kalau kita dalam belajar bahasa Arab lebih tinggi kita akan kaji ilmu balaghah. Ilmu balaghah yang cukup tinggi dan cukup detail dan cukup halus diperbahaskan dalam bahasa Arab. Ya. Kalau siapa masuk fakulti bahasa Arab tak kira mana luar ke dalam ke dia akan belajar apa ad-dirasah at-taqabuliyah ataupun kita katakan pengajian kontrastif ataupun dalam apa comparative languages perbandingan antara bahasa kita lihat perbandingan kalau kita saya pernah belajar saya comparekan di antara balagh ataupun retorik bahasa Arab dengan bahasa Melayu bahasa Inggeris saya tak jumpa kehebatan dari segi perbahasan yang cukup tinggi mendalam lebih daripada bahasa Arab cukup tinggi dan cukup detail sehingga kan berjilid-jilid buku cerita pasal uh, ketinggian kesusasteraan bahasa Arab itu sendiri. Ya, kalau tak tak baca betul-betul boleh memeningkan kepala kepala kita. Dan kalau kita betul-betul faham, kita menunjukkan betapa hebatnya al-Quran itu sendiri yang mendatang satu eh uh, ejas bahasa yang boleh melemahkan pakar-pakar bahasa ketika itu. Di mana ketika itu kelihat pakar-pakar pakar-pakar bahasa belaka Ya, peminta sedekah pun boleh baca syair selamba aja. Ya, macam zaman dulu hang tua, mereka berbalas bahasa, berbalas pantun nak tanya kau nak pergi mana aku nak pergi toilet je tapi dia gunakan pantun uh, indah kata cuma tanya kau nak pergi mana sebenarnya dia jawab dia nak pergi toilet pun dia pakai pantun juga hebatnya zaman dahulu uh, zaman dahulu punya dahsyat mereka berborak mereka berinteraksi dengan menggunakan syair daripada bahasa yang cukup indah hebat-hebat belaka tak ada siapa yang tak hebat bahasa tapi turunnya al-Quran pada waktu itu masing-masing terpegun dengan kehebatan al-Quran hebat tak hebat ya? sampai dikatakan Abu Sufyan Abu Jahal tengah malam keluar cuic-cuic keluar pergi ha ber, duduk menepik di belah dinding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab apa nak dengar Rasulullah baca al-Quran sebab indahnya bahasa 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 Arab pada waktu itu sampaikan pakar bahasa di kalangan Abu Sufyan Abu Jahal pun mereka yang tolak Islam yang tak suka Islam dia sendiri datang nak dengar keindahan bahasa bahasa Arab itu sendiri Ya, itu ketinggian retorik antar kelebihannya. Kelima, aa, ini bagus juga kalau kita nak tahu. Bahasa Arab ni kelebihan tuan-tuan, dia punya kehebatan ni juga dia eja sama bunyi sah, sama. Ya, eh, daraba, kalau bahasa Inggeris macam mana tuan-tuan? O N E sebut. Kenapa tak? Tak one eh. Aa. Belajar bahasa Inggeris. Mana-mana pergi dekat UK ke apa yang dia orang akan hadapi masalah spelling betul tak? But even native speaker pun mereka akan menghadapi masalah spelling. Bahasa ini orang kata grammar dia lebih mudah daripada bahasa. Betul saya tak saya akui. Lebih mudah. He is apa? She want. Apa? He wants. They want. Nah, tambah s macam tu aja. She are waiting. He are waiting. They are apa? She is. She is waiting. Ha, they are waiting. Bahasa Arab, ha, uh, hiya tantaziru. Huwa yantaziru hum yang terdiri Dia punya subjektif berubah, predikat pun ha, berubah. Ha, bahasa Inggeris tak. Kalau kadang dia punya predikat dia, okey, subjektif dia, uh, subjek dia tidak berubah ha, dia, dan tidak kekal. Ha, itu kita akui dari segi grammar dia memang bahasa Inggeris lebih mudah daripada bahasa bahasa Arab. Ha. Tapi kalau kita lihat dari sudut spellingnya sebutannya, Inggeris lain bunyi bunyilah lain ha. dan banyak lagi kalau kita lihat banyak perbezaan itu antara kelebihan bahasa Arab bunyi sama eja pun Sa sama eja sama bunyi pun sama